It has decided to increase the salary threshold for National Higher Education Fund, PTPTN, monthly salary deductions for borrowers to RM2,000 and above. Deputy Education Minister Teo Ni Ching said the mandatory salary deduction has also been set to 2% or RM40 per month. During the question and answer session, Teo said the salary deduction will increase progressively to 15%. Sama ada pihak Kementerian Pendidikan berhasrat untuk mempertimbangkan supaya sekurang-kurangnya pengecualian pembayaran balik untuk belajar-belajar kelas pertama ini dikekalkan untuk kesemua mereka yang mendapat sijil sarjana muda kelas pertama sekurang-kurangnya untuk belajar-belajar di IPTA. Pengecualian ini akan diberi kepada bukan sahaja golongan B40 tetapi juga akan dipanjangkan, diperluaskan kepada golongan M40. Jadi ini memang sudah menjadi satu keputusan di dalam mesyuarat Jemaah Menteri pada 23 November. Jadi untuklah golongan pelajar yang dapatlah kelas pertama dari T20, kita memang haraplah bahawa oleh sebab mereka memang datang dari keluarga yang agak mampu, jadi kita harap bahawa mereka akan terus bayar. Dan saya nak tekan di sini bahawa pengecualian ini bukan sahaja akan diberi kepada pelajar-pelajar daripada UA seperti yang tadi dicadangkan oleh ahli yang berhormat Ipoh Tibo, tetapi juga IPTS golongan M40 juga akan menikmati pengecualian ini kalau mereka dapat kelas pertama. The Deputy Minister added that a total of 53,113 students from first class honours were exempted from repaying their loans as of October this year. This involved 37,355 students from public universities and 15,758 students from private universities. During the 2019 budget announcement early this month, Finance Minister Lim Guan Eng said that mandatory salary deductions of between 2 and 15% would be imposed on borrowers earning a monthly salary of RM1,000 and above. The Cabinet's decision on PTPTN comes a day after students from Mahasiswa Malaysia 2018 held a protest march to Parliament on November 22nd to hand a memorandum to the government. The group said students' interests, especially on PTPTN, had not been protected in the 2019 budget.